yeah, when I was, I would like to take this opportunity to thank Dato Freddie dan juga Nelson, who had been the man behind this show. Please give them a big round of applause. Itulah yang menjadikan konsepsi hari ini ke satu kenyataan. Jadi, pemperdatuan-tuan sekalian, majlis pada hari ini diadakan dalam suasana norma baharu dengan mematuhi amaran SOP yang telah ditetapkan. Terima kasih kepada rakan daripada Aswara, terutama sekali Encik Saraya yang telah membantu, yang bersetuju dengan program ini untuk dianjurkan. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Menteri Perpaduan Negara Yang Berhormat Datuk Wira Halimah Sadiq yang sudi meluangkan masa hadir bersama PAN dari beliau. Saya juga ingin merekamkan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah kepada Persatuan Karyawan, khususnya Dato' Freddie dan Aswara serta pihak media dalam membantu menjayakan majlis pada hari ini. Penghargaan juga ditujukan kepada amalan STAR Sendirian Berhad, iaitu badan korporat yang menggerakkan inisiatif membela golongan artis yang kurang bernasib baik dengan membentuk Tabung Prihatin Artis yang akan dilancarkan nanti. Saya nak minta kita semua berdiri to give him a big round of applause kepada beliau di negara ini. Tidak kira apa bahasa yang digunakan dalam karya seni dan dendangannya oleh bangsa mana sekalipun, rakyat di negara ini dapat berkongsi dan menghayatinya bersama dalam satu acara ataupun persembahan. Keharmonian ekspresi seni dan budaya ini menjadikan Malaysia sebuah negara yang unik untuk dikunjungi oleh pelancong luar. Pada hari ini, majlis pelancaran album dan tabung Jim Madasamy diadakan sebagai menghargai jasa mendiang yang memperjuangkan muzik sebagai alat untuk menyatupadukan masyarakat. Mendiang Jim merupakan salah seorang pengasas dan pemain bass kumpulan blues gang yang ditubuhkan pada akhir tahun 70-an. I'm happy to meet the blues gang secara face to face hari ini. Dan kami ini dari Sarawak jauh nak nampak blues gang. Tahu lagu aja, penyanyi aja. Jadi akhirnya maka kita dapat bersama-sama dalam satu majlis yang cukup bermakna pada petang ini, iaitu majlis pelancaran album dan tabung Jim Madasamy. Dan terlebih dahulu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Yang Berhormat Datuk Seri Haji Mensi selaku Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya. Terima kasih Yang Berhormat Datuk kerana sudi melibatkan saya pada hari ini. Terima kasih tak? Kerana pada waktu bila Datuk Freddie berbincang bersama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Haji Nancy bersama-sama dengan Nelson, bersama-sama dengan Datuk Seri Rajendran, maka pendapat Yang Berhormat Datuk supaya dilibatkan sekali Kementerian Perpaduan Negara dalam satu agenda program yang sangat baik pada petang ini. Dan saya ucapkan terima kasih banyak kepada Yang Berhormat Datuk kerana sudi untuk meletakkan saya bersama dalam program kita. Adalah untuk merakamkan album blues dalam bahasa Tamil sebagai legasinya kepada industri muzik Tamil. Dan akhirnya impian ini telah berjaya dilaksanakan secara realiti melalui inisiatif CSR, iaitu dengan kerjasama antara Persatuan Karyawan dan Yang Bahagia Datuk Seri Rajendran selaku pengarah urusan syarikat amalan serta, bersama-sama dalam sokongan program yang dianjurkan oleh Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya ini. Dan alhamdulillah saya ucapkan syabas dan tahniah di atas kerjasama bijak pelbagai rakan strategik dalam kita berjayakan program pada petang ini. Jika kita lihat, muzik adalah satu platform yang sangat istimewa kerana ia begitu universal. Muzik adalah platform yang sangat istimewa kerana ia adalah begitu universal. Muzik merentasi segala sempadan. Muzik merentasi segala sempadan, menyatupadukan kita rakyat Malaysia dari pelbagai usia, tidak kira umur yang ada, daripada pelbagai budaya, dari pelbagai
pelbagai agama yang ada di Malaysia ini, termasuk jantina, dalam kita menyerlahkan lagi nilai-nilai murni rakyat Malaysia. Dan ini membolehkan masyarakat rakyat Malaysia yang ada daripada pelbagai latar belakang, tak kira siapa pun kita, ya, untuk bersama-sama menghayati, menikmati hasil seni muzik. Dan secara tidak langsung sebagai satu elemen, faktor yang menyatupadukan masyarakat.